Semua, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan pimpinan UMNO. Saya memanggil tuan-tuan dan puan-puan pihak media bahawa saya ingin memaklumkan beberapa perkara mutakhir dan perkembangan ikuran daripada perkembangan politik semasa negeri Sabah, di mana mungkin pihak media juga telah melihat beberapa perkara yang berlaku yang seharusnya tidak berlaku. Dan sebentar tadi UMNO Negeri Sabah telah bermesyuarat dengan adun-adun kita, dengan semua pimpinan di Negeri Sabah, dan dengan itu kita membuat beberapa keputusan. Pertama, kita melihat penubuhan Kerajaan Negeri Sabah selepas PRN yang lalu, di mana telah diwujudkan satu mufakat di antara BN, Sabah dan juga Perikatan Nasional untuk membentuk sebuah kerajaan negeri bersama dengan PBS, STAR dan Parti Maju Sabah SAP. Dan persamaan politik itu antara lain menyebut ahli Dewan Undangan Negeri Barisan Nasional akan memberi dan sokongan kepercayaan kepada Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Doh selaku Ketua Menteri Sabah, selagi mana pelantikan ahli jawatan menteri serta lantikan pengurusi syarikat milik kerajaan negeri daripada Barisan Nasional seperti termaktub dalam perjanjian persamaan politik. Dan ini jelas di mana Yang Amat Berhormat Haji J telah melanggar persamaan tersebut, di mana hari ini telah mengeluarkan surat penamatan jawatan Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Salih Said Keruak selaku pengurusi Khazanah Nasional. Dan juga Yang Berhormat Haji J telah mengugut kita dengan reshuffle kabinet. Reshuffle kabinet tanpa berbincang, tanpa berunding dan sebagainya. Jadi dengan itu keputusan kami sebulat suara UMNO Barisan Nasional menarik diri dan menarik sokongan kepada Haji J. Muhammad Doh selaku Ketua Menteri. Kami sudah hilang kepercayaan, dan selepas Yang Berhormat Datuk Haji J keluar daripada Bersatu, kami telah berbincang dengan beberapa peguam, dan peguam telah memaklumkan bahawa Yang Berhormat Haji J telah kehilangan lokus standai ataupun tidak ada kelayakan untuk dipilih sebagai Ketua Menteri Negeri Sabah. Jadi dengan ini mengikut artikel Perlembagaan Negeri Sabah 6-3, iaitu koman, bermakna koman ini ketua yang mendapat mandat. Kedua, dirujuk dengan 6-7 pula, ketua menteri harus dipilih daripada sebuah parti yang majoriti ketua parti. Dia tidak berparti, dia bernaung di dalam GRS. GRS ini adalah Grand Coalition di antara PBS, STAR, Bersatu, USNO, SEPP. Jadi bermakna Yang Berhormat Haji J telah menipu ROS dengan mengatakan bahawa dia ahli GRS. Jadi oleh kerana penipuan-penipuan ini, kami meminta Yang Amat Mulia Tuan Yang Terutama Negeri Sabah menyemak dan juga memberi pandangan yang secara serius berhubung dengan pelantikan Ketua Menteri Negeri Sabah ini. Dan saya selaku Ketua Parti, Ketua UMNO, Ketua Barisan Nasional memohon kepada penyokong-penyokong dan seluruh rakyat di Sabah agar bertenang, sebab keadaan ini insya Allah kami akan pulihkan dalam sedikit masa lagi. Dan kepada pihak media, saya berharap memainkan peranan secara meluas, bertindak secara adilnya untuk memaklumkan kepada rakyat. Terima kasih. Ya. Kita bertindak atas nama parti, walaupun okey kita sedar bahawa ada 5 orang daripada adun Barisan Nasional UMNO tidak
menyukung tindakan kita. But for me, it doesn't matter. For me, that's a party action. Keputusan party is mutamad. Dan kita akan mengambil apa juga langkah dan tindakan tegas, termasuk tindakan disiplin, kepada mana-mana ADUN UMNO yang hianat tidak menyokong keputusan parti. Well, I'm going to see him tomorrow. Maybe not tomorrow because he's leaving to Jakarta. But I will inform him. Well, it's depend. Wait and see. Some we can rebuild, some cannot. This is a strategy. Sorry. Okay, boleh? Paham semua? Makasih ya. Datang tengah-tengah malam. Dan dengan ini saya melihat bahwa Kerajaan Negeri Sabah telah tidak berfungsi, telah gugur, sebab perjanjian antara BN dan PN sudah tidak ada. So, tidak ada mana-mana parti yang mengatakan dia masih berkerajaan. That's all. I have 18. So now it's 13, yeah. When you say 18, you mean Muhammadin Petapi? Yeah. Okay. He has joined now. He's here. Toilet, yeah. So, I mean, just to ask, because as far as we know, the relations between GRS and Barisan dalam kerajaan nampak baiklah. But why are you doing this? Well, kita bukan doing apa. Kita melihat bahwa dari segi pertuan perlembagaan dan yang berhormat Ajiji telah melanggar perjanjian kita. So, dia yang mula untuk menyerang kita. Dia singkir kita punya chairman, dia ugut kita untuk rombakan kabinet. So, dalam persepahaman ini, kita harus ada kesaksamaan. Once you be the as a partner, play the role as a partner. But you discredit your partner, is not a partnership no more. Just to retract back, you mentioned the pact between Perikatan Nasional and Barisan Nasional, or is it GRS and Barisan Nasional? Perjanjian kita dengan Perikatan Nasional. So you start with GRS? There's no GRS. So that means kewujudan kerajaan ini tidak sah. Dia sudah keluar daripada Bersatu, daripada PN, bermakna pelantikan dia perlu dilihat oleh Yang Amat Mulia Tuan Yang Terutama. Sebab nampaknya pelantikan itu tidak mengizinkan dia untuk menjadi Ketua Menteri. So the next move is to work with Warisan? Well, we can work with anybody, any party, as long they are sincere. Tetapi at the same time, GRS ada they are being backed by the Sabah Pakatan 7 orang tu, and then ada lagi yang small party. Itu dakwaan dia. Kita pun boleh mendakwa bahawa they are backing on us. I mean, the Sabah Pakatan YB pun sudah statement akan sokong Ajijimnya. Akan sokong and menyokong different. You were seen yesterday. Yeah. You were seen yesterday with Sri Hadiji. Can you explain that? Okay. Sebenarnya saya semalam berada di rumah Yang Berhormat Ketua Menteri itu adalah atas persetujuan dan restu daripada pengurusi kita untuk saya membawa misi mandat. Ya, misi kita, mandat daripada Datuk Pengerusi untuk saya sampaikan kepada Yang Amat Berhormat. Namun saya tidak ada kesempatan untuk menyampaikannya, dan sebelum kita balik telah diambil sekeping gambar, dan saya yakin gambar itulah yang diviralkan. That's all. Okay, terima kasih semua. Saya ingat saya tidak boleh dulu tekankan siapa-siapa, sebab sekarang ini pun kita tengah berusaha, still working on that, because
we want them to know that they are belong to the party. The position that they have is not by themselves, but owned by the party. Okay, thank you. Thank you. Just one last question. Have you, all of you all signed as this or anything for the... Wait and see. Poloda. So also, your name has always been mentioned as one who's not following the party. Can you explain that? I follow by any. By leader. Sorry, I have to... Okay, everyone, thank you. Okay. Dia bergantung dengan kemungkinan-kemungkinan, terserah dengan TYT, kebijaksanaan Tuan Yang Terutama. The timing now, the timing is there. Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you. Banyak pertemuan. All of you in the government now, in this government, are you resigning or how is it? Well, we pull the plug. We pull the plug. Thank you so much. Thank you. Insyaallah, akan jumpa. That means no government. We pull the plug. Terima kasih semua.